Assalamualaikum. Hari ini saya nak masak jering cambah masak lemak. Cara saya, cara abok. Simple, mudah, senang tapi sedap. Tapi mula-mula kita rebus dululah buah jering ni sehingga jering ni empuk. Okey, nampak gayanya jering kita ni dah empuk. Bolehlah kita tutupkan api. Lepas ni bolehlah kita tumbuk jering ni dengan lesung batu. Okey. Ni jering yang dah direbus tadi, dah cuci bersih ya. Sekarang kita mulakan dengan menumbuk jering ni satu persatu. Tumbuk jangan kuat sangat macam ni je. Okey. Sebab dia dah empuk. Ni. Okey, inilah jering yang dah ditumbuk tadi. Ni. Okey, kita mulakan dengan masak Kita nak masak lemak. Okey, ini bahan-bahan untuk gulai lemak jering kita. Ada ikan bilis, bawang putih, bawang merah yang dah di-blend, cili api yang dah di-blend, 2 batang serai yang dah ditumbuk dengan asam keping, 1 keping Okey, mula-mula kita masukkan 2 batang serai, cili api. Bawang merah, bawang putih. Nak guna cili kering pun boleh, ikut selera Dan juga ikan bilis. Kemudian saya masukkan santan. Dan juga air. Kemudian kita letakkan sedikit serbuk kunyit. Okey, dah menggelegak, saya nak letakkan sedikit garam. Dan juga secukup rasa. Asam keping tadi sekeping. Kita biarkan sebentar. Okey, gulai jering kita dah masak. Dah cukup masak rasa pun dah cukup. Memang sedap. Simple, memang sedap. Masakan saya memang simple, memang senang, mudah. Okey. Okey, dah masak, kita tutup api. Okey. Jering cambah masak lemak cili api. Mudah, senang tapi sedap. Selamat mencuba.